Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran BlackBerry Aurora, iaitu peranti BlackBerry pertama buatan Indonesia. Ia membawakan skrin 5.5 inci 720p, chip Snapdragon 425, memori 4GB RAM dan menjalankan Android 7.0. Pihak Li Eco pula telah melancarkan Li Pro 3 Elite dengan spesifikasi berkelas flagship yang dijana menggunakan Snapdragon 820. Pihak Fitbit dilihat telah melancarkan Alta HR, iaitu gelang tangan pintar dengan pengimbas nadi yang ditawarkan pada harga sekitar RM672. Di Malaysia, pihak Huawei telah melancarkan siri P10 secara rasmi yang membawakan kamera hasil kejuruteraan bersama Leica generasi kedua. Peranti Huawei P10 dengan skrin 5.1 inci telah ditawarkan pada harga RM2,499 untuk versi 4GB RAM dan storan 64GB, sementara P10 Plus dijual pada harga RM3,099 untuk versi 6GB RAM dan storan 128GB. Pihak Huawei turut membawakan P10 Lite ke pasaran tempatan dengan skrin 5.2 inci dan chip Kirin 655 pada harga RM1,299. Pihak Xiaomi telah menawarkan Redmi Note 4 pada harga RM799 untuk pasaran tempatan, yang mana boleh dipratempah bermula 10 Mac. Sementara itu, pihak Honor pula telah menawarkan pilihan warna Pearl White untuk Honor 8 yang boleh didapati melalui laman vmall.my pada harga RM1,699. Pihak Dell dilihat telah mula menjual XPS 13 2 dalam 1 yang dilengkapi dengan Intel Core i5 pada harga tawaran bermula RM6,699. Bagi yang ingin mendapatkan kamera baru daripada Panasonic, Lumix GF9 dengan sokongan rakaman 4K telah dilancarkan di Malaysia pada harga RM2,399. Pada arena telekomunikasi, Celcom telah hadir dengan pelan terbaru untuk perniagaan menawarkan data sehingga 1TB. Berita baik bagi pengguna pasca bayar Digi, internet percuma hujung minggu kini tidak lagi terhad untuk rangkaian 4G sahaja dan boleh diakses melalui sambungan Edge dan 3G. Pada arena perkhidmatan internet, Twitch yang terkenal dengan fungsi penstriman kini telah beralih menjadi laman sosial penuh dengan pengenalan antara muka Pulse yang membawakan antara muka seumpama Facebook Newsfeed. Perkhidmatan tag dan hi-fi yang pernah terkenal satu ketika dahulu telah diambil alih oleh perkhidmatan MeetMe pada angka $60 juta. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, bagi pengguna PS4, kemas kini software update 4.5 telah sedia dimuat turun yang kini menyertakan sokongan untuk menyimpan permainan di dalam external hard drive. Di samping itu, fungsi Google Assistant juga telah mula hadir pada Android 6.0 dan ke atas untuk pengguna di Malaysia dengan fungsi pembantu maya yang lebih pintar. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Aman. Seperti biasa, jangan lupa teruskan melayari laman amans.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik, serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Aman. Yosh!